Ini saya jorok-jorok lah. Tahu-tahu dia. Sini lah. Activity kan? So this is the things that we can use to take the sagu, or we call this malo. Malo. Okay, so how this thing look like? Dia ada paku-paku, handmade. Everything is handmade, okay? This one tak ada jual. Okay, so from the bottom like this. Okay, and so this is the place where we set up to do the malok sagu. I don't know what's the real things in Malay we call, but the local people call this malok. So this is how the sagu look like, the batang sagu. Kalau landak ada malam ini buat senapang. Landak pokok suku dia ni. Dapat lauk. Kata aku ni. Kata aku ni kan. Sudah. Aku nama kau bakar. Macam kada. Eh, senang makan kami. Ini bakar makan. Makan. Oh, dia makan. Okay, Puan Sarina. Do you know how to parut-parut? I tahu. You tahu? So later you show us, okay? Oh lah, sana berat. First round. Tak ada tu. Parut kan ni. Cuma tak diri rumah. We have to ikat, we have to tie the sagu first before do the parut. So that this thing will not move. Aku kan buat sekejap. Yelah. Aku kan buat sekejap. This is the thing. The step how to parut the sagu. Nak makan aku dulu. So just pull, tarik, tarik, tolak, tarik, tolak. So this is the entire process. Just tarik, tolak, tarik, tolak. Okay. So this is the called this memarut. Memarut. Our local people call memarut. Ibu mu dah nak kalah umur ni kau marut. Kalah kau kalah. Kalah pasal ketangan apa? Boleh kau makan. So the sagu tu akan falling down like snow, ha. Sebab bawah tu we are use paku tau, so it's very sharp. So sangat tajam, and then the sagu tu falling down. Okay, nampak hasil dia. Saya daripada parut ni. Sagu. Yes. Ni sagu rumbia lah kan? Ha, ni sagu rumbia. Bahasa Melayu. Okay. This is the master. This is the master. Master of memarut. Ha, bila kat sini. Kau kat sini lah. Roha, seorang sini. Kau tak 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 sini. Murah lah. Murah lah. Murah lah. Dia ada bumbunya kaya-kaya. Dia siap daripada dia. Dia orang pakar ni dia hantu. Oh, tujuh je. This is the right technique. The right technique. Segu. Kan ha, ada kata apa? Segu in making. Rupa macam ni ha. How do you feel Puan Sarina, penat tak? Good, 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 good. Good, good. Good, good, jantung, jantung. Tak payah pergi gym. Yes. Tak payah pergi gym. So, this is the best exercise for your heart. This is the new generation. This is a new generation. Ini orang muda. Orang muda baru nak belajar.
Okey. Ada rhythm dia. Itu. Boleh juga kan. This is the third step. Apa sih? Sini apa ni namanya? Memerah. Memerah. Okey, ini step memerah. Ambil hak bawahnya. Aji. Yang ini. Datang kami makan. So, we see how they do untuk memerah. Sini. Macam kita perasa perah apa? Santan. Macam perah santan ni. Santan kelapa. We put some water. Pagi. Macam perah santan. Lambat lagi. Bodoh mak motel. Berikan ya. Boleh rajin ni tengok. Tangan katang. Rokok mesin ni. Lepas tu sagu tu akan turun dekat bawah. Sagu tu akan terpati, pati sagu tu. So nanti tunggu dalam 2-3 hari dan kita tengok, kita check berapa banyak sagu kita dapat. So kita akan buang air. Cara-cara nak ambil sagu. So first buang air. So nanti kita tengoklah banyak mana sagu. Ini penyodok sagu. So nanti kita ambil sagu, kita guna sudip. Sudip handmade, sudip tau, handmade dibuat daripada batang sagu tau. This is handmade. So we have to throw out the water in order to get the sagu. So the sagu will become like sediment deep in the tank. So kena buang perlahan-lahan. Nanti kita ambil sekali sagu tu. So slowly remove the water. Dah nampak lah itu tepung sagu. Dia sama je macam tepung. Exactly like a tepung. Yang the first tanks yang banyak gila. This one nak yang banyak. Pergi sikit lagi. Come on. Slow and steady je buang air. Slow je. Kalau laju-laju nanti habis sagu tu akan naik sekali dengan air. So ini yang the second tank yang tak banyak sangat. So we can take out. Kita tekan laju dia geras. Bek dia macam simen pun ada. Ini tepung sagu. Cara-cara kita dapat dah tepung sagu. Tu kita tekan sini keras. The final product. Macam tepung kan? Ada keras. Aku kocong.
ajak. Nanti kita ajak. Nanti kita ajak ya. Kalau dah. Thank you.